Tempoh kempen PRK digunakan daftar pemilih bagi menyuarakan isu setempat kepada calon bertanding agar memperoleh penyelesaian masalah yang dibangkitkan. Rata-ratanya mengharapkan isu lampu jalan yang didakwa tidak berfungsi di laluan masuk utama dari simpang Jalan Kuantan Muazzam Shah ke Bandar Dara Felda Chini dapat diselesaikan pihak bertanggungjawab. Cik, kalau boleh, tu lah. Minta tu lah. Sediakan api tu. Yang mana yang tak menyala tu, bagi menyala balik. Kita kembali, sampailah ke Cina Timur. Buat tiang. Sebab dah tiang dah tu dah. Patutnya yang kes lembu, dia orang tak nampak. Tu yang paling banyak sekali lah. Tapi kalau ikutkan memang patut daripada dulu. Kayaknya masalah lah pada penduduk Cina ni. Minta harapan, minta... Dah sementara yang baru ni, kita minta harapan sangatlah menyalakan balik lampu jalan tu kalau boleh. Adalah orang luar pun ada jugalah komplain. Sebab benda dah ada kan. Kami minta-minta nyala je lah. Lainlah benda tu dah tak ada kan. Benda dah ada. RTM akan mendapatkan maklum balas mengenai isu ini daripada pihak berkaitan dalam tempoh terdekat.